Jualan kenderaan keseluruhan bagi bulan Julai susut kepada 58,646 unit berbanding 60,269 unit yang dicatatkan tempoh sama tahun lalu. Persatuan Otomotif Malaysia MAA dalam satu kenyataan berkata penurunan itu disebabkan jualan kurang memberangsangkan dalam segmen kenderaan penumpang dan komersial. Jualan kenderaan penumpang pada Julai merosot kepada 52,636 unit berbanding 53,576 unit pada bulan sama tahun lalu. Manakala jualan kenderaan komersial turun kepada 6,010 unit daripada 6,693 unit sebelum ini. Dari Januari hingga Julai, jualan kenderaan keseluruhan susut kepada 380,830 unit. Berbanding 363,025 unit bagi tempoh sama tahun lepas. Pengeluaran kenderaan keseluruhan pada Julai juga turun kepada 40,655 unit berbanding 41,012 unit tahun lalu. Bagi bulan ini, MAA menjangkakan jumlah jualan lebih baik disokong kempen promosi berterusan oleh syarikat kereta ditambah bulan kerja yang lebih panjang.